It's in the game. It's good.
Incomplete. Set. Red. 44. 25. Hut. Set. 34. 26. Set. 26. 45. 25. 25. Hut. 36. 35. 20. Hut. Incomplete. Set. Green. Hut, hut. Set. 44. Hut. Interception. Set. Green. Red. Red. 4. 24. 26. 35. 4. Incomplete. Set. Hut. Set. 44. 24. Hut. Incomplete.
25, 4, 20. Incomplete. Set. 30, 4, 4, 5. Set. 34. Hut. Offside. Set. 34. Set. 24. Incomplete. Set. 44. Set 34. Red. Hut. Incomplete.
26, 26, 45, blue, putt. No good. Incomplete. Set. Put. Incomplete. Complete. Set. 35, 20. Red, 34, putt. Red, 36, 25, 46, putt. Incomplete. Set. Hut. 24, 24, 34. Hut. Complete.
24. Hut. Incomplete. Set. 24. Hut. Incomplete. Incomplete. Set. 36. Blue. Incomplete. Incomplete. Set. Hut. Set. 5. Green. 5. Put. Set. Green. 5. 25. 30. 4. 4. Blue. 4. 4. 4. 5.